Hi guys, welcome back to my another vlog. So hari ni aku nak share dengan korang, aku ada beli satu monitor untuk aku punya Mac Mini lah. Daripada video Mac Mini tu sampai sekarang aku pakai monitor yang previous monitor lah yang aku ada, iaitu LED HP Pavilion 27 inci. Yang HP punya ni okey lah, dia punya colour, cuma dia tak accurate sikit dia punya sRGB dia, so agak sukar untuk aku buat editing gambar. Bila aku buat editing, dia macam high contrast sikit untuk this monitor. Susah lah untuk aku match colour. Apa yang aku tengok dekat monitor ni tak sama apa output yang aku dapat. Macam tu lah. Untuk video kali ni, aku akan unbox je monitor pilihan aku. Barang tu dah sampai hari ni, nak pergi ambil dalam kereta dulu. Korang tunggu. Sekejap lagi kita akan unbox sama-sama monitor Dell Ultrasharp 27 inci 4K. Okay guys, inilah barang yang aku dah ambil tadi. Jom kita buka kotak ni. Let's go. Mana kita buka dulu? Apa? Sebenarnya monitor ni aku dah lama dah nak beli, tapi aku cuba lagi macam buat research, betul tak aku nak beli this monitor berbanding dengan monitor LG ke. Sebab dekat pasaran banyak sangat monitor yang bagus-bagus, cuma aku lebih trust dengan Dell punya color, dengan Dell punya panel lah, daripada yang brand lain. Sebelum aku nak beli this one, aku ada research dalam LG punya brand, Sony punya brand. Lepas tu aku suka juga brand BenQ and Asus ProArt. So semua monitor tu memang monitor yang untuk editor punya monitor. Ada baru bila kau tapi dia sebenarnya ada untuk harga this monitor di pasaran harga je 2,319. Inilah monitor. Kita akan nampak dia punya kotak, dia punya Dell punya kotak. Kalau korang tengok dalam review internet, this monitor memang famous lah untuk videographer ataupun fotografer untuk buat editing. Itulah salah satu sebab juga aku ambil this monitor. Kita buka apa yang ada di dalam ini. So this one kita ada kabel HDMI tak silap aku, Type C. And then kita ada power cable. Okay, this one dia punya plate dia. Aku suka Dell ni, kau tengok dia punya kekemasan dia, color grey dia sangat nice lah. So tiba masanya untuk kita tengok monitornya. Tak ada apa dah dalam kotak ni. Okay, so itu je yang ada dalam kotak. Oh, sorry guys. Alright. Okay, so kalau aku tengok sekali imbas ni, dia memang nice lah. Korang just pasang stand dia. Dia dah bagi macam ni. Kalau korang tak ada screwdriver pun, korang boleh pusing je macam tu. Tapi kalau korang nak lagi ketat, korang boleh guna screwdriver lah. Okay, so ni dia punya plate stand dia. Alright, sangat mudah. Dell Ultrasharp 27 inci. Dari segi built-in, memang aku nampak lah dia punya kualiti dia punya mahal tu. Dan dia punya space grey, aku suka color space grey. So this monitor korang boleh buat menegakkan macam ni. Korang boleh, kita boleh pusing je dia 160. So tilt up, tilt down. This video very simple and short video je untuk aku unboxing. And then sebagai kenangan juga untuk diri aku dah achieve untuk beli this monitor yang agak expensive juga bagi aku. So untuk review penuh and then macam mana dia punya color, apa dia punya function lagi, aku akan buat lagi satu full review untuk monitor Dell Ultrasharp 27 inci 4K USB Type C. See ya, bye. Assalamualaikum. Thank you for watching my YouTube channel dan terima kasih juga yang dah subscribe aku punya YouTube channel. So, bagi yang mana-mana nak cari monitor, korang boleh try research dan Google lah this model untuk korang punya workstation bagi foto dengan video editor lah. Kalau untuk gamers, aku rasa macam tak sesuai sangat sebab this monitor memang tak sesuai untuk gamers lah. Okay, bye.